Okay, dalam bahasa Melayu, kawan ni kita akan panggil dia sebagai kawan, teman ataupun sahabat. Tapi dalam bahasa Arab ni, ada 13 ranking friendship. Okay, ranking yang paling bawah iaitu At-Tirbu. At-Tirbu ni maksud sebaya. Atas daripada At-Tirbu ialah Zamil. Zamil adalah kawan, kawan biasalah. Atas daripada Zamil, Jilis. Jilis ni dia datang daripada perkataan Jalasa bermaksud duduk. So, Jilis ni adalah kawan yang kita duduk sembang-sembang dengan dia. Atas daripada Jilis, Samir. Samir ni adalah kawan yang kita sembang time malam, sembang-sembang, share apa-apa. Atas daripada Samir, Nadim. Nadim ni adalah kawan yang kita lepak santai, kita makan dengan dia, kita minum dengan dia macam tu. Atas daripada Nadim iaitu Sahib. Sahib ni adalah sahabat. Tengok ah, dalam bahasa Arab Sahib ni dekat ranking tengah-tengah tau. Tapi dalam bahasa Melayu, sahabat ni adalah yang paling rapat sekali kan. Okay, atas daripada Sahib adalah Rafiq. Rafiq ni adalah kawan yang kita pergi travel sekali. Atas daripada Rafiq, Sadiq. Sadiqun yang kita selalu guna dekat sekolah, dekat U. Sadiqun ni dia ada tiga maksud. Teman, kawan ataupun sahabat. Atas daripada Sadiqun adalah Khalil. Khalil ni dia adalah kawan yang sangat rapat yang kita. Okay, sekarang ni kita dah masuk kepada yang rapat. Khalil ni yang sangat rapat. Atas daripada Khalil, Anis. Anis ni adalah seorang kawan yang memberi kita kebahagiaan, ketenangan. Atas daripada Anis, Naji. Najiyun. Najiyun ni dia adalah seorang kawan yang kita confident untuk cerita apa-apa je kat dia. Kita cerita rahsia kita. Atas daripada Najiyun, iaitu Sofiyun. Sofiyun ni dia the chosen one. Dalam banyak-banyak kawan, dia yang terpilih. Ha, macam tu. Atas daripada Sofi, Qorin. Okay, Qorin ni ranking yang paling atas sekali, iaitu soulmate. Yang paling rapat, yang kita sangat-sangat rapat macam tu lah. So, bahasa Arab ni, yang ni lah kehebatan bahasa Arab. Dia kadang-kadang satu perkataan tu, dia ada banyak maksud. Kadang-kadang satu perkataan tu, dia ada banyak sinonim. Dan bahasa Arab ni, dia sangat-sangat detail. Okay, contoh kan, kalau hampa baca Quran, Allah selalu gunakan Qorin. Qorin dalam Quran tau. Surah An-Nisa. Dan sesiapa yang mengambil syaitan itu menjadi kawannya, maka seburuk-buruk kawan ialah syaitan. Dalam ayat ni, Allah gunakan Qorin. Memang dalam bahasa Melayu, memang dia translate sebagai kawan. Tapi bila tengok Allah gunakan Qorin, oh kita dah faham. Qorin tu adalah kawan yang paling rapat yang kita, soulmate. Tu Allah nak gambarkan yang syaitan ni adalah kawan yang paling rapat yang kita. Surah lain pula, Ash-Shu'ara ayat 101. Wala sadiqin hamimin. Dan maksudnya ialah, dan tiadalah juga sahabat karib yang bertimbang rasa. Sadiqun. Dalam ayat ni Allah gunakan sadiqun. So bila kita belajar Arab ni, kita boleh bezakan tau yang mana yang Allah sebut dalam Quran. Memang dalam BM memang dia translate biasa. Tapi dalam bahasa Arab ni, oh kita dah faham. Sadiqun ni dia refer kepada sahabat. Sahabat yang mana? Sahabat yang level dia dekat tengah-tengah. Kalau Allah gunakan Qorin, oh kita faham. Qorin ni adalah Allah refer kepada kawan tapi yang ranking first sekali. Ha, macam tu lah.